Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita mulakan sesi kita dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya Rabbal Alamin Selamat datang ke siri kedua slot Tepin Secangkir Kopi The Series Buah tangan terbaru dari Ansara Tepin ini berfokuskan kepada perkongsian isu-isu semasa yang sesuai dengan kepakaran alumni Marismat Baik, topik malam malam ini ialah COVID-19 Kita masih ada harapan Sekalung penghargaan diucapkan kepada rakan strategi Ansara Tepin iaitu MRSM Taiping TNF Energy Sinderberhad Amans Media dan Outpost Taiping. Kepada anda yang menonton sama ada menerusi FB Live atau Zoom Tepin, jangan lupa untuk tuliskan apa-apa persoalan yang ingin ditujukan kepada ahli panel kita di ruangan chat atau komen. Dan pada akhir sesi ini, jika berkesempatan kita akan adakan sesi soal dan jawab. Pesanan penaja juga kepada alumni MRSM Taiping yang masih belum mendaftar, sebagai ansara tepin bolehlah mendaftar dengan keahlian seumur hidup sebanyak RM50 menerusi portal rasmi ansara Malaysia www.myansara.org www.myansara.org Baik, saya memperkenalkan diri saya nama saya Muhammad Ibrahim bin Khalil atau mesra dengan panggilan Baim Bash SPM 2007 MRSM Taiping dan bersama-sama kita pada malam ini ialah Ah, ahli panel kita yang pertama Dr. Aida Harlina Abdul Razak Batch SPM 1992 Consultant Psychiatrist Hospital Serdang Apa khabar Doktor? Khabar baik, terima kasih atas jemputan Alhamdulillah Okey. Seterusnya bersama-sama kita juga Kita ada Associate Professor Dr. Muhammad Zulkairi Muhammad Rani Batch SPM 1994 Naib Ketua Cawangan Ansara Tepin, Medical Doctor and Medical Lecturer, public health physician and occupational health doctor University Sains Islam Malaysia USIM. Apa khabar doktor? Baik, seterusnya bersama-sama kita juga kita ada uh, Dr. Norazlina Muhammad, batch SPM 1995, uh, emergency physician Hospital Seberang Jaya. Apa khabar Dr. Norazlina? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Dan uh, ahli panel kita yang terakhir iaitu Dr. Ahmad Hafizam Hasmi, batch SPM 1996, Forensic Pathologist, Hospital Kuala Lumpur. Apa khabar Dr. Hafizam? Bagus. Alhamdulillah, sihat-sihat. Alham Alhamdulillah. Baik. Apa khabar semua penonton kita ha, yang bersama-sama kita pada malam ini menerusi FB Live dan juga Zoom Tepin. Boleh tak saya nak buat engagement test sikit? Ha, nak tengok di ruangan chat? Ha, boleh tak komen sikit di ruangan chat? Apa khabar semua? Kita masih lagi menunggu. Ya, ada thumbs up satu. Baik. Alright. Okay. So, kita akan teruskan sesi perkongsian kita pada malam ini. Tajuknya, Ataupun topik yang akan kita bualkan pada malam ini ialah COVID-19 kita masih ada harapan. Baik kita teruskan tanpa melengahkan masa lagi. Okey, jumlah kes harian terbaru yang melebihi 10,000 kes amat menggerunkan penduduk di Malaysia. Kita juga lihat daripada data yang dilaporkan kes baharu melebihi kadar kesembuhan baharu setiap hari. Kita juga dengar bahawa kadar kematian juga tinggi setiap hari. Saya ingin bertanyakan soalan yang pertama kepada Dr Zulkhairi. Adakah kadar kes harian yang tinggi ini disebabkan oleh varian Delta yang dikatakan ganas? Apakah langkah-langkah pencegahan yang dapat dilakukan supaya jumlah kes dapat diturunkan? Apa pendapat doktor? Ya, eh uh, Baim kalau kita tengok eh uh, kenyataan yang bahagia Ketua Pengarah Kesihatan lima hari yang lalu antara lainnya menyatakan bahawa salah satu punca kenaikan kes baharu yang kita lihat pada hari ini adalah akibat daripada varian Delta. Surveillance genomik yang dilakukan ke atas varian-varian yang ada dalam negara kita turut menjumpai varian Delta ini dalam kalangan pesakit COVID-19. Hal ini sebenarnya berlaku di seluruh dunia bukan bukan saja di Malaysia. Di United Kingdom misalnya varian Delta dilaporkan sebagai varian ganas dapat 40 hingga 60% lebih mudah merebak daripada variant alpha yang ditemui sebelum ini dan variant alpha apa kita tahu cuma 50% lebih tinggi daripada kaitan jaket dari jumpai di Wuhan tapi uh, daripada uh, varian variant delta ni pula tinggi lagi 40 60% lagi daripada variant alpha. Jadi ia sangat-sangat mudah penyakit. Itu adalah salah salah satu faktor eh. Dia ada banyak faktor sebenarnya dan salah satu daripadanya ialah uh, varian variant delta. Jadi uh, salah satu uh, sebab ataupun sebab-sebab yang lain ya kerana kita kita tahu bahawa uh, sekarang ini antara uh, cara-cara rebakkan ya sebelum ni kita tahu droplet saja titisan-titisan air tapi sekarang ni dapati bahawa apungan dalam udara ataupun dipanggil airborne adalah salah satu cara merebak yang yang uh, amat uh, menakutkan uh, sebab dia mudah nak merebak jadi uh, sekiranya sebelum ni dikatakan droplet eh uh, jadi uh, penjarakan uh, ataupun dia bersin dalam dalam jarak yang dekat uh, boleh terkena jangkitan tapi airborne ni dia terapung dalam udara dan untuk kita uh, dapat jangkitan tu lebih lebih senang dan kalau kita tengok pula varian delta ni kalau 15 saat saja kita bersama eh dah boleh dapat a uh, jangkitan tersebut ya yeah, dia sangat-sangat mudah berlaku. Jadi langkah-langkah dia, yang pertama langkah pencegahan yang seperti yang kita tahu lah kawalan kesihatan awam iaitu penjarakan fizikal ya. Memakai pelitup muka, cuci tangan dengan kerap. Ini adalah basic dan dan sangat mudah, sangat murah jadi kita lakukan uh, yang ini. Dan uh, pemakaian pelitup muka sebab itu dikatakan uh, sekarang ni uh, lebih elok memakai dua lapis pelitup muka. Yang pertama uh, triply ataupun yang yang uh, dipakai buang dan yang keduanya pemakaian pelitup muka uh, kain kalau boleh pakai facial tu lebih bagus lagi kerana apungan dan dia boleh dapat kalau terlambatnya kita tangan kesihatan ataupun mereka yang berhubungan rapat dengan dengan pelanggan klien tu dia boleh terpercik jadi ini adalah langkah-langkah yang patut kita ambil daripada itu menjauhkan manusia ya terutama kalau saya nak pesan ni nak dekat raya korban ni biarlah lembu biarlah kambing dia korban kita jangan menjadi korban itu saja untuk pusingan ni saya rasa Terserahkan kembali kepada Baim dan rakan-rakan lain. Baik, terima kasih Dr. Zulkairi. Memang bila kita tengok semakin hari semakin apa nak kata dah jadi kebiasaan lah nilai apa jumlah Uh, kes baru ha, lima angka tu dah jadi macam seolah-olah semakin biasa kalau kita tengok hari ini pun uh, 10,000 lebih Okey, kalau kita tengok waktu kali pertama tu dia melonjak daripada uh, 9000 dia terus lompat ke 11000. So sangat membimbangkan kita semua. Baik, untuk soalan seterusnya saya nak bertanya dengan uh, Dr. Nurazlina. Okey. Perincian laporan oleh Ketua Pengarah KKM. Uh, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menyatakan bahawa lebih 95% daripada pesakit COVID-19 yang baharu ialah dalam kategori 1 dan 2 iaitu tanpa gejala dan bergejala ringan. Bagaimanakah doktor melihat data ini dapat melegakan kesesakan di jabatan kecemasan memandangkan pesakit dalam kategori ini tidak memerlukan rawatan di hospital? Okey terima kasih Baitin. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kalau kita tengok uh, dengan data yang recent data ni dia yang mengatakan uh, sekarang ni banyak cat 1 dengan cat 2 lah which is yang sesuai untuk home quarantine. Memang betul a uh, kalau kita tengok tu number daripada dari segi number tu uh, kedatangan pesakit daripada yang datang ke kecemasan sebenarnya signifikan dia reduce. Memang signifikan dia reduce. Contohnya macam macam di apa tu di seberang cahaya lah kan sebelum ni biasanya pesakit kami lebih kurang dalam uh, 250 ke 300 tapi bila start COVID punya time uh, memang dalam 50% tu memang dia 100 ke 120 macam tu. Wah, tapi masalahnya dengan apa cat 1 cat 2 ni walaupun dia adalah home quarantine walaupun tapi pesakit-pesakit lain -pesakit masih juga datang. Masih juga masih juga datang untuk mendapatkan rawatan sebab di jabatan kecemasan ni kita tahu uh, pesakit dia ada, kita bahagikan lah zon, uh, pesakit kami ni kepada pesakit yang mengalami masalah paru-paru kita panggil respi cases dengan non respi cases di mana yang respi cases ni kami akan letakkan di luar kita panggil kita letakkan di bawah satu camp lah dan biasanya infrastruktur yang camp ni biasanya dia bersifat sementara lah sebab mula-mula kita ingatkan uh, COVID ni dia akan berakhir. Kan semua orang macam, oh ok ok ni temporary saja. Okay, kita kita siapkan ok dalam masa setahun insya Allah dia akan berakhir. Tapi tengok, dia continue, continue dan makin teruk, makin teruk. So, walaupun apa kedatangan pesakit tu reduce tapi masalahnya uh, pesakit COVID dia punya apa tu, dia punya tata cara uh, Rawatan dia itu mengambil masa lah. Contohnya, sebagai contoh lah saya bagi, kalau sebelum ni Pesakit yang datang dengan batuk sesama daripada kaunter teriak sampai lah Ke pesakit jumpa doktor, balik dan dapat ubat tu lebih kurang sejam boleh settle Kalau secara purata lah Tapi kalau untuk pesakit Covid Untuk pesakit-pesakit yang datang dengan kes-kes rapid -kes symptoms Di mana sekarang ni kita dah start swab everybody so everybody dan kalau macam contohnya RTK dia positif. RTK dia positif so kita kena proceed dengan ICC istri, kena pakai PPE dan sebagainya. Sebabnya so, tu dia akan ambil masa untuk hantar darah ke untuk hantar darah ke uh, lab. Dia, dia punya turnaround time tu menjadi panjang dan pesakit yang duduk di jabatan kecemasan ni lama. Walaupun number tu sikit tapi dia punya length of stay di hospital tu lama. Walaupun orang kata alah number sikit je tapi kenapa Uh, masih lagi sesak Memang betul, dia, dia masih lagi sesak sebab dia punya Determine of the disposition of the patient tu mengambil masa lah sebenarnya Instead of kadar daripada yang Satu set, uh, jam boleh settle, dia akan ambil masa dua ke tiga, tiga jam, tu tak termasuk lagi pesakit yang kita terpaksa Hantar ke uh, COVID, uh, macam contohnya Semarjaya dia ada non-COVID hospital, jadi kalau macam kata kita decide untuk hantar patient ni ke At meeting hospital, so kita kena prepare in terms of the ambulance, in terms of the peralatan, kita bukannya boleh angkat pasien, bungkus masuk dalam uh, ambulance tak boleh kan. So kita kena prepare benda tu. Dan benda tu dia akan mengambil masalah. Dan saya nampak di sini macam setiap daripada anggota yang bekerja tu memang uh, memerlukan kerjasama daripada sekecik-kecik cleaner yang mencuci lantai, mencuci tempat mencuci yang mensanitize kan tempat untuk menerima pesakit sehinggalah doktor uh, yang melihat staff nurses yang merawat dan PPP dan juga PPK yang menolak Pasien, Hatta sekarang PPK yang menolak Pasien pun dia akan terlibat sama dalam Uh, coordinations of the patient punya flow ni sebenarnya uh, dengan harapan kalau flow dia smooth kita akan dikongeskan uh, kecemasan lah insyaAllah Hmm. kalau kita dengar daripada explanation Dr. Anwar Azlina tu memang ialah walaupun uh, di hospital Seberang Jaya sendiri uh, jumlah pesakit tidaklah se overwhelming di sekitar Lembah Klang itu pun uh, menjadi satu isu juga sebabnya apa pengurusan setiap pesakit tu mengambil masa yang uh, lama dan saya rasa apabila kita fokuskan situasi itu di bahagian uh, Klang Valley dia punya uh, apa kadar tu uh, keboleh uh, apa kapasiti kita kapasiti hospital tu dia saya tak tahulah dia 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 punya akan jadi tidak tidak mampu untuk kita tampung dengan kalau kita tengok pada sekarang ni okey kalau saya nak terus kepada doktor Hafizam sekarang ni kadar peningkatan uh, kematian tu sangat menjadi-jadi. Media melaporkan ruangan penyimpanan mayat di rumah mayat telah melebihi kapasiti. Apakah penyebabnya dan bagaimanakah kita dapat mengatasi masalah ini, Dr. Hafizah? Terima kasih uh, Saudara Baim. Uh, berkaitan dengan peningkatan kadar kematian, kita melihat kepada dua faktor. Yang pertama itu kematian akibat COVID-19. Yang kedua adalah kematian-kematian lain. Kematian yang tinggi sekarang adalah memang kematian akibat COVID-19 dan kalau dilihat peningkatannya kalau di HKL ini adalah sangat uh, mendadak uh, kalau dulu, kalau kebiasaan pengurusan mayat kami seminggu di Hospital Kuala Lumpur ini, di IPFN, kami menguruskan kematian-kematian biasa sama ada daripada dalam hospital atau luar hospital sebanyak 70 ataupun 80 mayat seminggu. Sekarang Jabatan kami menguruskan sehingga 100 lebih kematian sehari. So kematian itu memang uh, banyak dan kebanyakan kematian itu memang melibatkan COVID-19. Penyebab bila kematian ini banyak, maka kapasiti jabatan tidak mampu untuk menguruskan tidak mampu untuk menguruskan mayat ini. So Bagaimana kami di Hospital Kuala Lumpur mengatasi masalah ini ataupun cope ataupun cuba untuk cope dengan uh, peningkat isu peningkatan kematian? Jadi kami, apa yang dilakukan adalah kami cuba untuk yang pertama meningkatkan kapasiti penyimpanan mayat daripada segi menyediakan uh, tempat menyimpan mayat uh, melalui kontena. Yang kedua adalah kita cuba untuk menguruskan mayat itu secepat mungkin dengan koordinasi bersama dengan Jabatan Agama Islam Jawi dan juga dengan pihak DBKL ataupun Kementerian untuk memastikan proses penyempunan mayat itu boleh disegerakan bagi mengelakkan bebanan pada sistem simpanan mayat terbeban. Dan langkah yang seterusnya sedang diambil oleh pihak kami dan juga kerajaan adalah mewujudkan satu pusat sehenti menguruskan mayat yang mana kita jangkakan bilangan kematian itu akan terus bertambah. Ia bukanlah disebabkan oleh kegagalan sistem kesihatan tapi ia adalah lebih disebabkan oleh faktor penyakit itu sendiri yang semakin mengganas dan bilangan pesakit yang semakin ramai dari hari ke hari persentaj kematian itu mungkin tetap sama tapi atas sebab bilangan pesakit yang terlalu tinggi maka jumlahnya menjadi lebih banyak dan konsep ataupun asas untuk kita menguruskan mayat ini walau bagaimana terbeban sekalipun mayat itu perlu diuruskan dengan etika mayat itu perlu perlu diuruskan dengan hormat dan mayat itu perlu diuruskan dengan kemuliaan So, daripada soalan yang ditanya tadi, apakah penyebab dan bagaimana kita dapat mengatasi masalah ini, saya menjawab daripada segi konteks bagaimana menguruskan mayat daripada bencana. Bagaimana untuk mengelakkan banyak kematian itu adalah di luar daripada bidang saya. Saya serahkan kembali pada Baim. Baik, terima kasih Dr. Hafizam. Uh, yelah, kita, kita tengok macam kes kes kadar kada kematian ni melibatkan macam-macam yang apa media laporkan bahawa covid ni dia serang banyak bahagian bukan saja apa kita macam nampak macam demam dan sebagainya tapi kalau imun badan kita tidak mampu untuk menahan daripada covid-19 ni dia akan attack ke organ-organ yang lain dan menyebabkan yang paling yang paling menggerunkan adalah selepas Uh, selepas kita uh, sembuh daripada COVID tetapi kita ada masalah daripada mungkin organ failure disebabkan oleh COVID itu sendiri itu menjadi satu uh, kerisauan kepada kita saya nak uh, beralih kepada Dr. Aida. Um, Dr. Aida, ramai yang menderita serta kehilangan anggota keluarga akibat pandemik ini tak kurang juga mereka yang terkesan disebabkan oleh kehilangan punca pencarian laporan menunjukkan kes bunuh diri meningkat bukan saja di Malaysia, malahan di seluruh dunia. Bagaimana kita dapat mencegah kejadian ini dan dalam masa yang sama membantu mereka yang terkesan? Okey. Terima kasih, Baim. Assalamualaikum. Selamat Dr. Aida, uh, kena unmute. Uh. Sorry, sorry, sorry. Okey, sorry. Again, thank you, Baim. Uh, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Uh, bagaimana apa soalan tadi kita nak mencegah uh, kejadian bunuh diri, per se or maybe kita boleh cakap pasal uh, isu kesihatan mental secara menyeluruh uh, disebabkan oleh pandemik ni. Ya. Uh, kalau saya ambil pesakit-pesakit yang dah pernah dapat COVID sendiri. Memang banyak kajian dah dijalankan di Malaysia di luar negara pun semua ada sistemik review meta analysis not menunjukkan satu per tiga daripada pesakit yang dah yang telah uh, dijangkiti dan sembuh uh, akan mendapat uh, kesannya eh, uh, dari segi mental kesihatan mental uh, daripada the simple mental health issues kepada yang teruk lah uh, post traumatic stress disorder itu memang one of the commonest. Uh, itu yang memang directly involved eh? Yang kita indirectly involved ni pun uh, Ramailah yang terkesan uh, Orang yang risau Dia akan mendapat jangkitan ke Orang yang hilang punca uh, Apa tu pencarian Dan terkesan sebab tak cukup uh, apa, um, Duit untuk kegunaan harian uh, Kita ke, ada yang kehilangan keluarga Ataupun orang yang Keluarganya uh, dijangkiti So Rama yang kelu kesah, kita yang mungkin rasa kita sehat ni pun terkesan juga uh, kita tak boleh keluar macam biasa, yang suka keluar pergi jogging tak boleh pergi jogging, yang suka pergi holiday tak boleh pergi holiday. But somehow kita ada coping mechanism uh, untuk mengadaptasikan diri kita supaya kita kekal sehat mental leh. Okay, uh, kalau bercakap pasal kes bunuh diri. Uh, Memang angka kematian yang diakibatkan oleh bunuh diri tu memang nampak meningkat tapi macam yang Dr Hafizan cakap tadi uh, percentage tu sebenarnya kita tak tahu uh, sebab suicide rate tu uh, cara kira dia lain eh tapi um, it's reported that of course suicide is a bit more common lately mungkin dari segi reporting uh, sebab social media is more alert nowadays kan uh, viral social media semua So apa yang kita boleh buat untuk membantu eh? Satu, kita kena jaga diri kita. Uh, uh, supaya kita boleh bantu orang lain. Dan kalau yang kita boleh bantu tu, kalau kita nampak sesiapa daripada ahli keluarga ke, uh, kawan sekerja atau sesiapa yang orang kita kenali tu macam lain. You know, uh, mental illness is something very subtle. Uh, unless you have fragmented illness nampaklah oi schizoid so i don't like the use, to use the word gila tapi eh dia ni gila ke but a uh, uh, mental is very subtle so biasanya orang rapat yang baru perasan there something wrong with that person so one thing yang kita boleh perasan bila orang tu ada change in behavior maknanya uh, ada perubahan uh, dari pegi, dari segi tingkah laku or change in functioning maknanya uh, Fungsi dia lah fungsi dari segi kerja atau uh, social functioning Kalau dulu orangnya beriang, dah jadi pendiam Kalau dulu orangnya uh, akan bercampur dengan orang uh, Now they tend to isolate themselves uh, Kalau dulu orang tu uh, suka makan, dia dah jadi kurang makan So those are the changes yang kita boleh uh, Kalau kita rapat dengan orang tu, kita boleh kesan dan mungkin orang tu sedang mengalami gejala-gejala uh, isu kesihatan mental so kita perlu bantulah uh, rakan kita tu rakan ke ahli keluarga and nak bantu ni pun bukan something senang sebab i know mental health um, datang jumpa psikiatri atau mendapatkan rawatan psikiatri tu masih satu stigma eh, dalam masyarakat kita so bila kita nak bantu orang tu Uh, bukan senang-senang. Eh kau tak sihat ke? Jom pergi jumpa doktor. So cara kita nak approach orang tu pun kena uh, kena ber, buat berhati hatilah uh, Berlapik, Ha make sure when you approach um you're in a quiet manner, tak ada orang dengar. Uh, cara kita tanya tu pun kita tanya dengan suara yang elok, uh, kena ada uh, good apa tu? communication lah dengan orang tu offer kita punya apa tu bantuan mungkin orang tu sedar dia ada isu tapi dia tak tahu macam mana nak cari bantuan ataupun dia segan sorry dia segan dan dia nak somebody tolong dia so kita boleh offer do you want me to go with you um, or saya cuba dapatkan appointment untuk awak ke macam itulah so kita kena pekalah terhadap orang kawan-kawan kita or our family members betul saya saya sendirilah doktor kan macam yalah kalau nak tengok kalau orang yang uh, apa kehilangan sumber pencarian tu memang uh, lagi teruklah bila tak boleh nak dapatkan nak menyediakan uh, makanan di atas meja untuk keluarga itu menjadi satu satu apa cabaran yang sangat besar untuk uh, masyarakat untuk kita sebagai individu pun untuk menyediakan sesuatu untuk keluarga dan uh, saya sendiri walaupun ialah dalam keadaan kita work from home pun kita terkesan juga disebabkan kita tidak boleh keluar menghadapi apa kaedah ataupun cara kehidupan kita yang sebelum ini berjumpa dengan orang dan sebagainya tak sama kita berhadapan dengan uh, apa secara virtual ataupun face to face baik doktor terima kasih so saya nak masuk ke pusingan yang kedua ada negara yang mengamalkan lockdown yang ketat. Ha, kita sebut pasal lockdown kita dah PKP 3.0. Kita diberitahu bahawa lockdown dapat memberi masa kepada sektor kesihatan untuk membuat perancangan sumber dan kesiapsiagaan. Negara seperti United Kingdom pula sudah merancang melonggarkan SOP. Di Perancis, kelonggaran kepada mereka yang telah melengkapkan dos vaksin diberi keistimewaan tertentu seperti membenarkan makan di restoran dan lain-lain aktiviti sekaligus meningkatkan pendaftaran dan pengambilan vaksin dalam kalangan mereka yang belum mendapatkannya. Saya nak bertanya kepada Dr Zuhairi. Adakah dengan total lockdown semata-mata kita boleh mengurangkan kes? Adakah kadar pemberian vaksin kita sekarang dapat mempercepatkan kita meneruskan kehidupan seperti biasa selepas ini? Bagaimana doktor? Okey, uh, terima kasih uh, Pak Im. Saya sebenarnya uh, bersetuju eh, uh, dengan kenyataan uh, Pak Im tadi. Uh, kita memang diberitahu bahawa lockdown ni uh, ialah uh, salah satu uh, Sebabnya ialah untuk membenarkan atau memberi masa kepada sektor kesihatan membuat perancangan sumber. Sumber ni termasuklah sumber manusia, ya, uh, fasiliti, meningkatkan fasiliti untuk uh, merawat, uh, mensiap uh, siagakan kawasan-kawasan uh, ataupun bekalan-bekalan uh, uh, yang perlu uh, untuk untuk rawatan ya. dan juga uh, untuk membenarkan ataupun untuk membolehkan kita menerima bekalan vaksin yang telah kita tempah supaya dapat diberikan kepada masyarakat. Kalau kita tengok sebenarnya total lockdown ni semata-mata tidak boleh menggunakan kes tanpa adanya kawalan kesihatan awam. Kawalan kesihatan awam memainkan peranan yang amat-amat penting. Ya di samping di samping lockdown sebenarnya lockdown itu ialah satu arahan ataupun penguasaan daripada sudut perundangan yang mana negara ataupun uh, kita punya pemerintah menyuruh eh ya, ataupun uh, membuat satu ketetapan bahawa rakyat hendaklah ha, duduk di rumah dan juga tidak boleh keluar rumah. Ha, itu ialah uh, berdasarkan uh, akta sedia ada dan juga perancangan uh, daripada uh, kerajaan tetapi kita sebagai sebagai anggota masyarakat kita tetaplah harus uh, menjaga ya. Kalau uh, kerajaan uh, Uh, kuasakan seberapa ketatnya lockdown pun ada yang mencari-cari jalan untuk untuk uh, tetap tidak tidak patuh kepada undang-undang itu adalah uh, itu adalah attitude sebenarnya tetapi dalam masa yang sama kawalan uh, kesihatan awam haruslah diteruskan itu yang pertama dia saya sebut tadilah situasi situasi kita sebutkan, ialah, sentiasa, sentiasa kita sebutkan. Uh, kawalan yang pertama ialah mengelakkan manusia mengelakkan tempat-tempat Uh, selain daripada itu Kita banyak kali dah uh, pesan supaya Masa takkan, eh. saya rasa Masa mula-mula dulu kan, Kita uh, terkejut Kalau kita nak beli hand sanitizer tu Tiba-tiba harganya meningkat dengan mahalnya Kita nak beli stok pun tak ada Sekarang ni tengok dah berlambak-lambak dah Dan uh, kita nampak eh, ramai juga Yang yang dulu-dulu uh, Ada bergantung Haa uh, dia punya stok uh, untuk cuci tangan tu dekat handbag dan sebagainya saya rasa, sekarang macam tak replenish ya. nampak macam macam makin kurang aja orang menggunakannya walaupun uh, masih ada ya kita walaupun uh, jangkitan masih ada dalam komuniti. bahkan eh, bahkan uh, kalau kita sebutkan tadi kalau tengok dalam pusingan pertama tadi saya sebutkan uh, mengenai varian eh. varian ni adalah salah satu salah satu uh, kaedah virus ni untuk kekal relevan dalam masyarakat. Varien ni apa ni dia virus ni amat-amat pandai, dia licik sekali. Dia macam apa ni musuh yang belajar. Jadi eh apa bila dia dia kenal tabiat manusia, apabila dia tahu rawatan yang diberikan dan sebagainya untuk kekal relevan, untuk kekal kuat, dia berevolusi. Hari ini dah ada varian variannya Jadi lockdown semata-mata kaedah yang sama sebenarnya tidak tidak cukup tanpa ada uh, kawalan uh, kesihatan awam, tanpa ada uh, perubahan dalam tingkah laku masyarakat. Sebenarnya political power, political will sangat-sangat penting di samping dengan will power masyarakat sendiri untuk uh, berubah. Dan lockdown juga memberikan masa untuk kita bersiap sedia dengan uh, vaksin proses-proses eh, uh, pemberian vaksin aktiviti pemberian vaksin dilakukan. Karena kalau kita tengok ya di negara sekarang ini di negara Amerika Syarikat, di United Kingdom apa semua uh, uh, kadar pemberian vaksin aktiviti dia telah tinggi ya. Dah capai ramai dah dan uh, dilihat walaupun ada varian Delta tetapi kadar kes tetap uh, menurun dan juga kadar kemasukan hospital menurun menurun kadar kematian menurun dan kalau kita tengok dua hari, tep, dua hari lepas eh CDC uh, melaporkan uh, di Amerika Syarikat kalau kita tengok uh, ketua pengarah uh, uh, CDC Atlanta telah berkata sebenarnya sekarang ni apa yang dilihat ialah uh, di Amerika Syarikat ialah uh, pandemic of the unvaccinated Ha eh? maksudnya orang yang tak dapat vaksin itulah yang mereka yang mana mungkin menolak, mereka yang mana belum belum mendapat vaksin disebabkan oleh oleh uh, apa gelaran belum sampai dan sebagainya mereka inilah yang yang uh, tergolong dalam golongan yang mendapat jangkitan yang teruk komplikasi yang teruk. Jadi uh, sekarang ini kita akan cuba memberikan uh, vaksin sebagai seberapa cepat yang boleh, seberapa ramai yang boleh dan juga secara meluas supaya kita dapat mengurangkan kadar jangkitan yang teruk seterusnya melegakan uh, kita punya hospital, melegakan Jabatan Kecemasan dan juga melegakan uh, Jabatan uh, Forensik yang itu untuk Dr. Azrida, Dr. Hafizam eh. dan juga menurunkan kadar-kadar uh, apa ini, Uh, masalah mental dalam kalangan masyarakat apabila semua orang boleh uh, kembali bekerja menurunkan sektor-sektor ekonomi mungkin dah Dr Aida juga dia bersetuju dengan saya ya untuk kita kembali kehidupan seperti biasa saya rasa tidak mungkin sebab pandemik telah banyak mengubah kita COVID-19 telah banyak mengubah walaupun apa ni kehidupan tetap perlu diteruskan tetapi kembali kepada kehidupan kita yang normal uh, sebelum uh, COVID eh zaman sebelum COVID ialah tak mungkin eh sebab banyak dah berubah eh. cara kita berkomunikasi pun berubah mungkin walaupun uh, walaupun tidak ada lagi pandemik uh, selepas ini yang teruk dan berat kita tetap terus menggunakan Zoom webinar ini sebagai salah satu cara untuk untuk menyampaikan ilmu sebab ia adalah amat mudah daripada comfort of your of your living room maybe bedroom for others eh. saya tak tahu mungkin belakang bakim tu katil apa semua jadi uh, ini adalah satu cara yang mudah menyampaikan ilmu uh, kepada mass uh, kepada ramai dalam masa yang singkat tanpa perlu ada persediaan untuk travel dan sebagainya. Itu uh, saya punya pendapat lah untuk persinggan ni. Terima kasih. Dr. Zul, saya ada macam nak tambah sikit lah. Sebab tadi Dr. Zul cakap kita nak mempercepatkan uh, apa pemberian vaksin kepada masyarakat, kepada rakyat negara kita supaya kita dapat capai herd immunity tu dengan cepat. Uh, soalan saya, uh, Dr. sebut tadi ada varian okay variant tu akan katalah, saya tak pasti dia punya the, the right term tu macam mana adakah dia berevolusi dia akan dia akan nak kekal still relevant dalam masyarakat kita dan sebagainya adakah vaksin yang kita terima sekarang ini uh, dapat yalah de, uh, apa me, dapat uh, apa dapat handle variant-variant uh, ni ha uh, macam mana doktor boleh tambah sikit oh doktor kena unmute Dr. Zul kata unmute kete, Okey ha okey. Okay, Saya ulang sekali lagi ya reverse eh. Rewind, rewind, rewind. Fortunately eh variant sebenarnya uh, appears to to give good protection. Dia sebenarnya memberikan protection yang bagus, perlindungan yang bagus uh, kepada apa ni uh, variant-variant ya ada kalau baitunya uh, mengenai variant tadi dan sebenarnya satu dos uh, pun telah uh, cukup untuk memberikan perlindungan uh, berbanding dengan mereka yang tidak dapat uh, vaksin eh. kalau kita tengok uh, dalam satu jurnal lah eh, public Uh, health uh, England lakukan bahawa dua dos uh... Uh, daripada vaksin Pfizer uh, dan juga uh, dua dos uh, daripada vaksin AstraZeneca sebenarnya uh, dalam lingkungan 96 uh, daripada 92 hingga 96 kadar efektif uh, dia dapat uh, dapat uh, menghalang daripada ataupun dapat mengurangkan kadar kemasukan hospital dalam kalangan mereka yang hilang uh, terkesan ataupun terjangkit dengan uh, delta variant ini dan uh, juga uh, na single dose satu dos uh, pun eh kalau AstraZeneca misalnya dapat uh, dapat menghalang eh 71% efficiency 71% daripada kadar kemasukan hospital disebabkan oleh delta ini dapat dikurangkan jadi memang terbukti ya uh, vaksin ini juga boleh eh boleh uh, menghalang eh uh, yang bagus uh, apa ni komplikasi-komplikasi yang uh, teruk dan pernah uh, dibuktikan daripada kajian yang dijalankan okey nanti orang tanya pula Sinovac kan so ini saya cerita tadi pasal Pfizer pasal AstraZeneca sebab uh, study ni dilaporkan uh, di uh, UK Ha, jadi sebab itu mereka menggunakan uh, AstraZeneca, ya, Pfizer tetapi saya tak dapat lagi baca yang tulisan bahasa Cina mungkin ada eh, yang di dipublish di negara China ya, uh, mengenai effectiveness of Sinovac, uh, Sinopharm dan sebagainya jadi kita kita uh, tunggu uh, laporan daripada itu tapi walau bagaimanapun apabila sesuatu vaksin itu kan, untuk diberikan dalam kalangan masyarakat kita MPRA Malaysia telah luluskan itu insyaAllah insya dia efektif eh? to some extent efektif dan untuk dibandingkan dengan mereka yang tak ambil vaksin ni jauh-jauh lagi selamat lah kita ambil tak kira lah apa yang ada dan paling bagus sekali nanti orang tanya pada saya pula apa vaksin paling bagus atau ada Sinovac ada ni mana bagus kan yang ini China made lah yang ini Amerika lah yang ini UK apa semua paling bagus ialah paling cepat you boleh dapat sekarang kalau tak semalam sekarang itu paling bagus. Kalau nak tunggu uh, nak tolak uh, Sinovac, nak tunggu Pfizer sebab Pfizer akan datang bulan depan misalnya eh. Tapi kita tak tahu apa yang berlaku di antaranya. Mungkin mungkin ada yang terjangkit, ada yang uh, jangkitan yang teruk meninggal dunia. Jadi, saya elok-eloknya sekarang kita dah dapat Vaksin ataupun uh, secepatnya. Jadi yang belum dapat tu teruskan uh, Teruskanlah preventer dan apa semua yang dah dapat pun jangan eh jangan terlampau awal sehingga apa ni buka mal bercampur dengan masyarakat dengan sewenang wenangnya eh itu jangan belum lagi sehingga diumumkan boleh eh. dan tidak ada yang selamat selagi semua orang belum selamat eh kadar vaksinasi belum tinggi belum ada lagi kita kata selamat ya yeah. Alright, thank you Dr. Zul. Saya nervous sebab next week baru saya akan dapat uh, second dose Sinovac saya. <laughs> Alright, so ah uh, saya beralih kepada Dr. Nurazlina. Bagaimanakah ah uh, Dr. Nurazlina melihat perbezaan uh, di antara lockdown yang dikuatkuasakan pada kali pertama dengan pada kali terakhir which is baru-baru ni? Mungkin boleh huraikan dengan jumlah kes yang hadir serta komplikasi mereka yang hadir mendapat rawatan pada gelombang kali ini? Okey terima kasih baik. Uh, itulah uh, untuk kalau kita compare dengan uh, lockdown yang pertama dengan lockdown yang sekarang ya. Uh, kita tak boleh compare ke datang apa sakit ke hospital pun sebenarnya. Kalau kita contohnya macam saya kalau nak pergi kerja masa yang lockdown yang pertama, saya seorang je kat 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 jalan tu. Ah uh, jadi kan imagine lah kalau ke hospital orang kur, memang boleh katakan tak ada pergerakan langsung masa tu. Ha, jadi boleh sampai kerja awal Kan ha, Jadi Bila sampai dekat, dekat Masa lockdown yang pertama tu Memang Ada kalanya Di hospital ni Pesakit Sehari Memang kurang daripada satu orang lah Kalau saya nak tengok Pesakit Yang datang Disebabkan MVA Disebabkan aksiden Seminggu sekali pun susah ha, Seminggu sekali pun susah Saya nak tengok Sebab memang Jalan raya lengang Yang datang tu Sampai dia, dia mati terus lah Terus ke Dr. Hafizan akut, Kan Ha tapi uh, dengan yang sekarang ni, uh, walaupun kes tu, uh, kedatangan tu masih lagi berkurang as comparatively dengan sebelum ni, tapi kedatangan pesakit ke hospital tu dia meningkat lah. Meningkat. Kalau dulu, uh, pesakit yang datang ni memang yang betul-betul ketika okay, patient yang datang tu memang yang masuk ke red zone. Patient yang memang kena sakit jantung, yang kita perlu Beri rawatan Emergency rawatan Emergency ya? uh, Kita resus dia Dan sebagainya Tapi sekarang ni uh, Orang dah start berjalan Bila orang start jalan. Orang dah Walaupun, walaupun Tapi Kilang-kilang masih buka uh, Pergi kilang Balik kilang Anak-anak uh, kat rumah pun Kena sakit Jadi Kes-kes uh, yang Yang datang ni Sekarang ni dia uh, Peningkatan tu memang Nampak lah Memang nampak Sebab uh, kes yang datang ni sebenarnya yang yang hadir tu dia bukan setakat kes yang yang res, yang yang kita kita katakan sebagai masalah paru-paru tapi kes yang lain juga kes yang berkaitan dengan masalah jantung, kes yang berkaitan dengan masalah kulit pun datang. Sekarang ni sebab orang dah ada cari excuse lah untuk jalan keluar, mungkin dia ingat hospital tempat excuse untuk berjalan-jalan bersih. Mungkin dia ada tanggapan macam tu, saya tak pastilah kan. Uh, as long well as dia dapat keluar rumah, dia rasa macam seronok. Ha. tapi uh, masalah sekarang dengan kehadiran kes ni dekat hospital uh, especially untuk kes-kes yang uh, yang datang sebab masalah a uh, paru-paru masalah respir respiratory ni uh, ada beberapa kes lah ya, yeah, ada satu yang memang kita panggil yang symptomatic, yang yang bergejala yang kita baru diagnose dan kadang-kadang datang sebab lain dan kita dapati dia didiagnose sebagai COVID accidental findings ataupun ada juga kes-kes yang uh, home quarantine tapi pun datang disebabkan ada uh, progression of the disease tu sendiri. Contohnya dekat, dia dia home quarantine dekat rumah tapi tiba-tiba dia rasa macam sesak nafas. Rasa tak larat, tak boleh makan pun datang. Ada kes-kes yang home quarantine pun ada juga yang terus call kepada uh, apa tu, talian 999, talian kecemasan yang mana kami akan pergi respond dan tengok patient tu dan dari sana kita akan decide uh, uh, responder team tu dia akan pergi dan dia akan laporkan balik kepada hospital dan kita akan decide daripada sana sama ada kita akan bawa hospital tu ke hospital ataupun pesakit tu adalah stabil untuk kita continue dia sebagai home quarantine. Dan ada juga uh, ada juga keadaan di mana kes-kes variety of the cases patient yang datang ada start, sekarang ni kita dah start tengok dah uh, pesakit yang sembuh daripada COVID tapi mendapat komplikasi daripada pesakit COVID itu sendiri. Ada yang memerlukan uh, rawatan uh, yang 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 selanjutnya lah untuk kita monitor balik dia punya komplikasi of the COVID itu sendiri dan ada juga yang boleh balik itu tak ada masalah. Jadi apa yang yang jadi di sini sekarang uh, penambahan kes tu memang memang nampak ketara lah. Contohnya macam kalau dulu saya punya Kem sari saya uh, satu shift tu saya boleh kata dalam 4 ke 5 pesakit saja dalam masa 7 jam bekerja tu cuma ada 4 ke 5 pesakit tapi sekarang uh, pesakit yang datang tu boleh uh, untuk untuk sehari camp saya yang kecil yang comel yang boleh memuat ke 4 pesakit tu boleh ada 15 ke 20 dan increasing number lah sebenarnya increasing number dan daripada 15 ke 20 pesakit tu ke, uh, minimum 4 ke 5 orang tu memang yang terkurung dalam kategori 4 dan kategori 5 yang memerlukan rawatan oksigen dan juga ada setengah-setengah tu dia deteriorate dengan cepat ada juga yang datang senyum-senyum sembang-sembang moment kita tengok alamak macam ni dah tak boleh nafas pun ada jadi macam uh, keadaan uh, adakah kita patut bimbang? Memang kita patut bimbang lah Tapi saya rasa semua ni adalah sebenarnya berpunca daripada attitude kita jugalah macam Dr. Zul kata tadi. Uh, mungkin ma masyarakat kita ni uh, tak tak indah tak indah dia kata macam mungkin covid ni tak kena kat aku pun kan dia, dia rasa macam tu uh, kalau dulu tu lah, macam saya kata tadi nak kata nak jumpa accident susah sekarang ni pakai gelang pink pun datang hospital sebab accident apa maksudnya gelang pink tu merayau rayaulah lah saya tanya kan ha. dia sorok gelang pink bawah tangan ke dekat tengkuk ke pasti saya tak pastilah tapi dengan gelang pink yang ada di tangan tu pun dia boleh berjalan apatah tu tu yang kita yang kita tangkap tak tengok lagi yang gelang pink ke Tesco dan sebagainya hmm, jadi uh, dalam arti kata lain tu terus uh, saya pun ingatkan diri saya dan dan rakan-rakan semua sekiranya perlu uh, ke hospital datanglah datanglah untuk dapatkan rawatan tapi sekiranya tak perlu tak ada keperluan untuk berjalan-jalan untuk ke hospital tak payahlah datang supaya resources yang kita ada sekarang ni kita boleh salurkan kepada yang lebih berhak lah. Dan kita Dr. kena berhak. Mm Dr. Azrina saya nak tanyalah uh, saya ada terdengar lah mungkin Dr. Azrina boleh confirmkan semua pesakit yang datang ke hospital buat masa sekarang ini ada akan di, di, dirawat ataupun di, ayah, dirawat seperti seolah-olah adalah pesakit COVID-19 until proven otherwise betul atau tidak betul betul so <laughs> betul memang so uh, pesakit, semua semua yang ke ili yang maksudnya ili yang yang, yang ada tanda-tanda batuk sesama. Atau tanda ada masalah pernafasan memang kita akan swablah semua, semua. Okay. sebab itulah uh, bila kita swab semua so statistik kita akan tinggi uh -huh. which is in a way baguslah Mm -hmm. Dan kita, kita boleh detect case dan sebagainya Sebab saya rasa uh, yang, yang ni yang di pihak hospital yang boleh bantu kesihatan awam Saya pun saya tahu kawan-kawan saya di uh, bahagian kesihatan awam pun tak menang tangan Nak contact tracing dan sebagainya Jadi whoever yang datang hospital ni lah time kita nak catch dia pun mm -hmm. mm -hmm. Faham, baik thank you Dr. Azlina So saya nak beralih kepada Dr. Aida uh, Peningkatan jumlah pesakit di hospital peningkatan beban kerja di pusat penilaian COVID-19 CAC beban petugas kesihatan di lapangan yang membuat pengesanan kontak saringan dan kawalan penyakit di lapangan juga bertambah. Pada pendapat doktor, adakah burnout ataupun dalam bahasa Melayunya lesu upaya dalam kalangan petugas kesihatan juga isu yang Perlu kita ambil perhatian serius. Bagaimanakah untuk kita membantu meringankan beban emosi dan mental petugas kesihatan? Okay, kita tu siapa? Ahaha. Oh. Uh, this is not an easy situation lah sebenarnya. Um, orang yang mer, yang melalui sahaja yang merasa iya, eh? especially macam Dr. Nazlina, orang ID lah, uh, orang dekat forensik yang menjaga mayat-mayat tu tak menang tangan ya. So I think burnout tu is uh, no doubt is happening. Cuma ya yeah, from the uh, psychology, the counselling, the psychiatry point of view, kita cuma boleh bagi sokongan and what we try to do is uh, the PFA lah. Uh, psycho apa? psychological first aid. Uh, so dekat semua hospital Um, hopefully semua orang memang tahu patutnya memang kena ada semua hospital ada jabatan psychiatry uh, ada tim MHPSS mental health and psychological support system. So we go uh, depending on uh, hospital masing-masing deh. -masing, right? We actively try our best uh, untuk support rakan-rakan kita lah yang sedang uh, the memang the first liner yang apa tu uh, rawat pesakit-pesakit Covid ni. Tapi cuma the basic core um, element in PFA, eh? the, the psychological first aid yang saya cakap tadi tu Is fulfilling basic needs. So basic need diorang ni memang they want enough rest They want enough time with the family. They want um, enough time nak makan Ha, kan macam you can imagine bila diorang berhadapan dekat uh, mereka di ward covid mereka katiti uh, people yang dekat lapangan yang swab patient semua tu uh, swab uh, buat saringan uh, covid semua tu they don't have this basic needs fulfilled that's why burnout happen uh, so if you ask me macam mana kita nak bantu it's not an easy question to answer cuma uh, little things matters so um, kalau seorang ketua tu uh, Dia turun padang Bagi kata-kata semangat kepada anak-anak buah I think those helps um, You know Kadang-kadang um, what we do is Kita orang hantar um, Chocolates Flower bookies uh, To each department Just to boost the spirit kan I think sesiapa pun kalau dapat Simple-simple simple things ni uh, And then with the right wordings It should Uh, hopefully uh, help to boost the apa tu uh, semangat uh, the emotion so those are the emotional support system yang kita boleh bagi, kita boleh bagi. macam kadang-kadang uh, kat hospital dia orang dapat uh, dermaan makanan i think those really helps these people kadang-kadang i don't know dekat hospital lain eh macam kat hospital sedang uh, dapat boxes of chocolates dapat ice cream So sometimes these are little things that matters sebenarnya. So tak senang lah diorang tu. Uh, I don't know how we can help uh, petu in particular, but we try our best. Kita orang we put um, kita orang memang ada um, group support system. So kalau these people they want to contact us, kita orang memang ada 24 hours punya line lah if they need to contact us. And then kita memang letak QR code kat apa tu, strategic parts of the hospital so uh, they can contact us or they can do their own screening uh, their own mental health screening if they need to and bila diorang ni kita orang detect ada issue uh, through the screening we will contact them personally lah so ada yang akan datang they would come forward or ada yang uh, walaupun contact tak nak tak nak tak datang mungkin tak ada masalah lah ideally we would like to have sessions with these people tapi nak catch them tu bukan senang. Uh, dia orang dah datang cukup masa pakai PPE, lepas tu uh, donning, doffing, terus nak balik. So, uh, a proper session tu tak senang. So, we try our best lah. Um, thank you Dr. Aida. Alright, yang paling penting saya rasa selain daripada ialah small things yang kita boleh apa uh, kongsikan bersama frontliners kita adalah yang paling penting kita jaga SOP kita ya, doktor. Ah, kita jang jangan, jangan keluar rumah kalau sebagai rakyat lah bagi sebagai masyarakat. Hmm. Alright, doktor, thank you Dr. Aida. So saya nak beralih kepada Dr. Hafizam. Okay, Dr. Hafizam. Kes-kes mati sebelum sempat sampai ke hospital, BID. Saya tak faham, saya tak berapa jelas dengan perkataan BID. Mungkin Dr. Hafizam boleh tolong uh, bantu saya. Dilaporkan meningkat juga. Apakah punca peningkatan ini? Mungkinkah mereka ini telah menderita lama di rumah ataupun mereka tidak mempunyai gejala yang teruk yang menyebabkan mereka melengah-lengahkan masa untuk mendapatkan rawatan? Bagaimana Dr. Hafizam? Okay. Terima kasih, Rahim. Uh, Kes-kes uh, dibawa mati. Maksud kes di mati ini adalah orang yang mati di luar daripada hospital ataupun di luar daripada rawatan. Untuk kes-kes COVID, memang terdapat peningkatan yang ketara kes-kes yang di mati ini. Dan mereka ini kebanyakannya mati, memang mati di rumah. Apakah puncanya? Punca yang pertama adalah memang nombor satu. COVID ini adalah satu penyakit berjangkit. Dia boleh menyebabkan kematian akibat oleh yang kebiasaannya kebanyakan disebabkan oleh kegagalan fungsi paru-paru disebabkan uh, acute respiratory distress syndrome ataupun juga disebabkan oleh pneumonia ataupun keradangan paru-paru. COVID juga boleh menyebabkan seseorang itu mati atas sebab jangkitan kepada selaput otak ataupun menanje menanje encephalitis sama ada jangkitan kepada tapak otak dan juga jangkitan pada tisu otak dan juga boleh menyebabkan kematian berdasarkan jangkitan kepada jantung ataupun myocarditis. Punca utama kes-kes di bawah mati ini meningkat sekarang adalah atas sebab peningkatan kes yang terlalu ketara. Tidak semua kes uh, dimasukkan ke dalam hospital. Dan apa yang kita lihat sekarang adalah Keadaan perasik pesakit boleh saja berubah dalam keadaan yang sangat cepat. Pesakit pesakit yang dikonsider sebagai sebenarnya macam okey, tapi sebenarnya boleh saja berubah keadaan dengan begitu mendadak sekali. Even saya rasa di jabatan kecemasan juga me pernah mengalami suatu situasi yang sama. Mungkinkah pesakit menderita lama di rumah dan tidak mempunyai gejala tertentu? Sebenarnya berdasarkan apa yang saya terangkan tadi ada gejala, tidak ada gejala tapi dia boleh saja berubah secara mendadak. Dan kenapa bilangan pesakit BID itu semakin meningkat sekarang? Alasan yang paling jelas adalah kerana bilangan pesakit adalah terlalu ramai sekarang dan pesakit yang ada itu tidak semuanya dapat untuk dimasukkan ke hospital ataupun ke tempat rawatan. Saya ingin sambung yang berkaitan dengan uh, tentang burnout tadilah. Uh, sebenarnya pada pada pandangan saya menguruskan kematian COVID-19 ini adalah sesuatu yang memang sangat mencabar. Mencabar daripada segi pengurusan kematian penyakit berjangkit. Yang kedua adalah daripada segi pengurusan keluarga. Kematian COVID-19 ni satu kematian yang memang menyedihkan kerana pesakit yang mati itu adalah mati keseorangan. Yang pertama, yang kedua keluarga juga tidak boleh menguruskan pesakit tersebut. Si mati. Dan dia adalah satu uh, cabaran kepada anggota-anggota perubatan bagaimana untuk menerangkan kepada pihak keluarga tentang pengurusan kematian tersebut. Ia adalah satu cabaran uh, yang lah pada pada pendapat saya buat masa ini sepanjang saya bekerja di Jabatan Perubatan Forensik. Saya pernah terlibat dalam banyak disaster. Saya pernah terlibat dalam pengendalian bencana ramai mangsa di uh, untuk MH17 uh, apa tu kapal terbang jatuh di uh, Indonesia tapi itu one off dan mayat walaupun dipulangkan kepada keluarga dan keluarga dapat menguruskan mayat itu sendiri. Tapi untuk COVID-19 ini ialah satu bencana yang dikirakan di bencana yang kalau kita kira uh, sumbu yang terbakar dia sentiasa marak dan ada dan kita tidak tahu bila dia akan berakhir. Uh, saya serahkan balik pada Fahim dia Dr. Hafizam uh, kita nampak jelaslah yang uh, banyak perkara yang berlaku dan uh, ianya adalah sesuatu uh, uh, ia adalah satu perkara ataupun isu yang sangat serius dan semua orang perlu mengambil peranan masing-masing untuk kita sama-sama apa, menghadapi isu ataupun pandemik COVID-19 ini. So saya nak beralih kepada soalan daripada audience. Okay, saya nak mohon bantuan daripada rakan uh, rakan organizer saya. Jika ada soalan daripada Facebook, boleh tolong bantu saya untuk letakkan di ruangan chat Zoom. Okay, so ada soalan daripada Nuraim Abu Hassan. Um, soalannya ialah Uh, doktor saya nak tanya pendapat doktor sekarang kita melihat orang dewasa sudah terima vaksin macam mana pula dengan situasi kanak-kanak? Uh, adakah kanak-kanak selamat daripada ancaman COVID-19 ini? Itu soalan pertama dan soalan sambungan daripada Dr Wan uh, daripada Wan Ahmad Hafiz. Um adakah orang yang tidak mendapat vaksin ini sengaja ataupun tidak sengaja akan dilayan seperti kelas kedua tidak boleh berkumpul makan dalam kedai travel dan sebagainya so saya open oh mungkin mana-mana uh, doktor boleh sambut soalan-soalan ini ada dua soalan mungkin Dr Zul okay. uh, beri, uh, terima kasih atas soalan yang dikemukakan ini ya. Uh, jadi kalau kita tengok uh, soalan yang pertama tadi ya. Uh, betul uh, buat masa ini kanak-kanak uh, ya belum-belum diberikan uh, vaksin lagi di Malaysia ya. kita tidak mulakan lagi pemberian vaksin di Malaysia tetapi di tempat-tempat lain ya ada yang telah memberikan vaksin kepada mereka uh, yang dalam golongan remaja ya bahkan uh, telah mula trial uh, untuk golongan kanak-kanak ini jadi uh, setakat ini uh, belum lagi sehingga diluluskan dan uh, sebenarnya kanak-kanak tidak selamat, eh tak selamat. Ada ada dalam kalangan kanak-kanak yang yang mendapat jangkitan juga, ya. Tetapi uh, sekiranya kita bandingkan uh, jangkitan uh, dalam kalangan kanak-kanak, eh, berbanding dengan uh, golongan dewasa, terutama warga emas, ya, golongan warga emas ni lagi terkesan teruk berbanding dengan uh, dibanding dengan kanak-kanak-kanak-kanak jika dibandingkan dengan dewasa, dewasa yang berumur lingkungan 20-an dan 30-an pun uh, boleh mendapat jangkitan yang lebih teruk daripada kanak-kanak. Kanak-kanak uh, uh, lebih kurang uh, simptom, lebih kurang komplikasi sekiranya terkena. Okey, saya uh, saya tengoklah uh, uh, tadi ya, ada perkongsian dekat Uh, dekat uh, sini sebenarnya eh uh, phase 3 Sinovac eh ha, saya tak uh, saya dapat daripada Dr Wan Hafiz ni memang ada uh, paper on effect effectiveness efficacy and safety on uh, SARS uh, SARS-CoV-2 Vaksin, eh CoronaVac eh uh, ni ialah uh, Sinovac ni eh, yang dijalankan di di Turki ya sebenarnya uh, dia menyatakan uh, bahawa dia sangat sangat efektif eh against uh, symptomatic covid-19. Jadi jangan risau eh Maim. dan uh, yang siapa yang telah mengambil uh, SinoVac. Uh, ini satu apa ni paper yang uh, baru keluar tahun uh, tahun ni bulan ya, minggu lepas eh Julai eh 8 uh, 8 daripada bulan Julai uh, dan uh, juga kalau kita lihat uh, dalam kalangan petugas-petugas Uh, kesihatan di Thailand eh, mereka uh, ada yang dah uh, memang betul ada yang uh, walaupun ambil vaksin tapi terkena eh. kalau kita tengok kalau di Malaysia kita ambil Pfizer eh, ramai di kalangan frontliners tapi di Thailand uh, mereka uh, ambil Sinovac dan uh, sebenarnya kadar jangkitan dalam kalangan mereka yang telah dapat Sinovac sangat-sangat kurang iaitu 0.09% peratus. Ha jadi uh, effectiveness dia sangat-sangat uh, tinggi. Jadi uh, insyaAllah macam saya sebutkan tadi, uh, apabila telah diluluskan apa-apa vaksin pun dia mempunyai kadar uh, efikasi yang tinggi dan berupaya uh, melawan uh, jangkitan. Jadi Uh, yang terbaik sekali apa yang kita boleh dapat paling cepat kita tak ada tak ada masa untuk tunggu kita tak ada masa untuk pilih nanti kalau kita pilih-pilih ataupun kita tolak sekarang kita takut masuk cycle eh my sejahtera akan akan cycle dia akan lambat dapat saya rasa mungkin uh, doktor lain nak tambah lagi mengenai mengenai uh, jangkitan dalam kalangan kanak-kanak mungkin uh, di Jabatan Kecemasan punya pengalaman mungkin Dr. Azrina macam mana Hmm, okay. Nah, apa tu? Uh, untuk kanak-kanak lah. Yang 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 kita dapat kes yang sekarang ni uh, kebanyakannya okay memang memang kanak-kanak kita tak ada yang dapat uh, vaksin lah ya. Tapi uh, sebab kanak-kanak ni dia punya mungkin dia punya fisiologi of the body, dia punya anatomy of the body tu berbeza lah sebab tu macam untuk untuk di Malaysia ni kita belum lagi Uh, diberi untuk kanak-kanak vaksin ni sebab mungkin belum cukup lagi uh, apa tu test dan apa tu dan sebagainya lah kajian dan sebagainya. Tapi uh, walaupun itu kita masih uh, yang, yang datang ni yang yang saya tengok kanak-kanak masih juga dapat uh, jangkitan ni risiko dia adalah sama seperti uh, seperti dengan orang dewasa Uh, kebanyakannya ada daripada rumah lah. Ada, ada yang bawa balik daripada uh, infected daripada parents, ada yang berjangkit daripada uh, nursery dan sebagainya. Dan kebanyakannya wow. yang saya tengok ni kebanyakan mereka adalah daripada golongan cat tu lah kategori dua, kategori tiga. Alhamdulillah mungkin Allah pun tolong juga agaknya. Uh, apa setakat ni uh, bukan kata tak ada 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 yang yang kategori 4 kategori 5 tapi majoritinya uh, mungkin saya, saya, saya tak pastilah daripada segi a uh, reaction pediatric patient ni kepada coronavirus ni macam mana tapi uh, mungkin dia punya a uh, immune system dia dia ada budak-budak kali yang completed the immunization dia punya program imunisasi kita ni mungkin ada some of the protection tu kepada nah uh, imun sistem dia yang, yang boleh melawan uh, apa tu uh, severity of the illness against the coronavirus nah. Okey. Okay. saya. Baik, thank you Dr. Nur Azrina uh, ada doktor lain nak tambah ataupun saya nak teruskan soalan kedua dia, uh, untuk uh, saya rasa Dr. Zul? Apa ni saya nak tambah tadi uh, mengenai follow up question eh, hmm. uh, yang mana adakah orang yang tak dapat vaksin ini Uh, apa ni akan dilayan seperti warga kelas kedua dan sebagainya. Eh. Saya rasa uh, saya tak nampak lagi macam tu untuk masa ini. Tetapi uh, kemungkinan tu ada, uh, tapi uh, kita tak boleh nak, uh, nak kata secara jelas uh, bagaimana. Ya. Kita tak boleh nak bagi nak, uh, perincian lagi. Tapi uh, sekiranya kita lihat pun uh, syarat eh, untuk untuk sesetengah negara mengeluarkan visa misalnya dah berlaku lah kalau kalau anda tidak mempunyai uh, tidak mengambil uh, vaksin ini kita tak dibenarkan untuk masuk ke negara mereka itu undang-undang negara mereka yang tak memberikan masuk bukannya kereta kerajaan kita yang tak bagi keluar tidak eh sama juga macam nak pergi ke uh, Arab Saudi misalnya mereka kata mula-mula uh, dibenarkan Hanya Pfizer, AstraZeneca Yang ma boleh masuk. Sekarang uh, Dia katakan Sinovac uh, uh, Dan Sinopharm uh, uh, Yang penerima vaksin tersebut pun Telah dibenarkan uh, masuk. Jadi uh, Pada saya itu pun adalah salah satu Bentuk diskriminasi yang telah berlaku Dan dikenakan sekatan-sekatan uh, ya. Uh, dan kita tak tahu uh, Selepas ini bagaimana Tetapi uh, mungkin ada Tetapi uh, to what extent uh, This discrimination kita tak boleh nak uh, nak jangkakan lagi, ya? mungkin ya kita tengok uh, mungkin juga ada majikan yang yang hanya mengambil uh, pekerja yang yang uh, telah lengkap uh, vaksin mungkin uh, contohnya kalau kita lihat pun dalam kalangan petugas uh, kesihatan pun mereka uh, apa ni uh, kita tengok uh, dia perlu ambil vaksin hepatitis B kan jadi ada setengah kita tengok apa ini, apabila kadar imuniti turun diberikan booster dan sebagainya itu adalah prasyarat ya, dalam medical student pun telah diberikan ya iaitu mereka yang yang vaksin ini kalau kita tengok di setengah tempat ya Uh, dan juga pengalaman vaksin-vaksin lain pun ada ada uh, yang berlaku dan juga kalau nak masuk sekolah eh, ada separuh tadika ataupun separuh sekolah uh, international even even sekolah biasa pun dia minta uh, sijil imunisasi ya buku imunisasi itu tu berlaku ya uh, okey untuk corona virus untuk uh, untuk uh, vaksin uh, ni kita tunggu kita tunggu macam mana Terima kasih Dr. Zul. Okey, soalan seterusnya daripada Amir. Doktor, betul atau salah kes sekian hari makin bertambah kerana testing makin banyak? Bagaimana? ada rakan-rakan doktor yang boleh bantu? Okey, saya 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 jawablah ya soalan. Okey, okey. Okay. Uh, memang uh, saya rasa macam bila kita lagi banyak kita screen pesakit, lagi banyak kes yang kita akan dapat. Masa kami mula-mula terima arahan yang akan kita akan screen uh, semua pesakit yang datang ke ini ke sari camp ni, memang kita dah anticipate masuk, yang apa kes-kes kita ni akan naik. Dan se sekarang ni semua kes yang untuk kemasukan ke ward, kita punya pre-admission RTK pun kita buat. Sama tak kisah dia masuk ke dia disebabkan uh, sebab lain contohnya dia masuk sebab uh, asma dia masuk sebab sakit jantung dia masuk sebab appendix pun kita akan buat atki so sometimes macam pasal covid ni dia punya masalah ni kadang-kadang dia tu asymptomatic dan dia datang sebab benda lain dan kita accidentally kan kita buat atki kita jumpa uh, jadi bila kita memang kita anticipate bila kita makin banyak buat apa swap makin banyak case yang kita akan dapat dan sesi kita akan menaik Tapi saya rasa uh, in a way bagus benda tu sebab at least uh, bila dah terlepas, dah dah kita screen jadi kita tahu, kita punya kita tahu siapa yang kita nak quarantine, kita tahu siapa yang kita nak treat as a COVID. Jadi um, dia, dia, lebih targeted lah sebenarnya. Alright, thank you Dr. Azlina. So ada soalan seterusnya daripada Facebook Muhammad Farid. Dia tanya, Doktor, soalan saya adakah blood type mempengaruhi risiko jangkitan? Ada mana-mana doktor boleh bantu jawab? Okay. Uh, saya masih ber... Okay. Saya open lagi. <laughs> okay. Uh, mungkin Dr. Zelina, Dr. Zul, Dr. Hafizam, Dr. Aida boleh bantu jawab soalan ini. Ah, saya tak pastilah pasal yang blood type ni. Uh, secara tulis saya memang tak tak pasti saya tak tahu. Okey. Alright. Mungkin mungkin Dr. Zul uh, boleh bagi penjelasan. Tak? Okay, a uh, saya tengoklah uh, ada study uh, menyatakan bahawa uh, blood type ni tidak tidak ada uh, kesan ya eh, terhadap outcome klinikal ya eh. maksudnya tak uh, tidak semestinya eh mereka yang mempunyai uh, blood blood group tertentu mendapat uh, sakit yang lebih teruk tetapi apa yang kita pasti yang mereka yang mempunyai komorbid eh mereka yang punya penyakit darah tinggi mereka yang mempunyai penyakit jantung mereka yang mempunyai penyakit obesiti, ya, obesity ya hypercholesterolemia itu yang berisiko untuk dapat jangkitan dan itu mereka itu yang berisiko untuk mendapat jangkitan yang teruk yang itu telah terbukti jadi sebenarnya kalau kita lihat eh siapa yang apa ni sebenarnya kalau kalau sebenarnya kita nak meletakkan eh, benda yang yang kita tak test secara rutinly maksudnya saya yakin eh, kalau Dr. Azrina pun yang uh, COVID yang datang dari Jabatan Kerja Masan tidak rutinly dia tengok untuk jenis-jenis blood eh, blood type tidak tengok unless pesakit tersebut memerlukan pemindahan darah disebabkan oleh yalah banyak sebablah mungkin dia ada masalah yang darah yang amat keruang dan sebagainya Kalau barulah dia tengok betul-betul jenis darahnya tu pada pendapat saya outcome ataupun dia punya severity tidak bergantung kepada jenis darah tetapi kepada comorbid yang ada maksudnya penyakit-penyakit yang dia ada itu betul Okay, uh, boleh uh, mungkin doktor lain nak tambah, misalnya ada tambahan? daripada doktor lain. Saya nak tambah sikit tentang yang comorbid apa Dr. Zul cakap tadi tu lah ya. Kadang-kadang uh, kita sebenarnya macam lawak lah saya nak share satu kejadian lah ya. Macam bila kami di Jabatan Kecemasan ni, bila patient tu uh, yang kita rasakan dia kategori kategori tu yang yang di mana kita rasa kita, dia boleh. Dia boleh untuk home quarantine Atau uh, antara uh, salah satu assessment yang kita buat adalah assessment adalah BMI. BMI ni maksudnya kalau macam BMI dia dia tergolong dalam golongan uh, obesiti so kita tak bagi dia untuk home quarantine sebab kita dah dapat beberapa kes yang di mana obesiti yang di orang-orang yang obes ni di quarantine di rumah lepas tu dia, di, deterioration progression sampai dia cepat So dia datang tu memang dekat keadaan teruk, terpaksa intubate, dan ter collapse dan sebagainya Jadi macam ada satu kejadian kes lah, lah. macam uh, Apa tu, bila kita rasa okay dia kategori 2 yang Home quarantine, tapi bila dia tergolong dalam uh, Golongan yang obese, jadi kita nasihatkan dia untuk admit Jadi bila, bila doktor nasihatkan untuk admit, maksudnya doktor dah assess dia kenapa Apakah risk factor-risk factor yang sepatutnya Dan kenapa keputusan tu di, di, dibuat di, sedemikian. Tak ada juga pesakit ni dia tak boleh terima bila doktor kata dia obes. Uh, yang, yang tu yang kadang-kadang masalah dengan masyarakat kita ni lah. ada, uh, uh, sebab tu orang katakan pepatah Melayu ni kata pakai baju pakai baju ukur, ukur di badan sendiri. Ukur baju di badan <laughs> uh, sendiri. Ukur baju di badan sendiri. Itu penting tu. Jadi bila bila uh, macam doktor pun nak nasihat untuk ke PKRC, untuk ke admission ke ward, bukan simply semua sebab itu pun faham PKRC, hospital memang penuh. Jadi bila kita pesakit yang perlu dibawa ke hospital ke PKS itu maksudnya kita dah anticipate dia akan deteriorate in anyhow dia akan deteriorate. Jadi sekiranya apa tu dinasihatkan untuk admit ataupun untuk ke PKS. Jadi tolong bagi kerjasamalah. Okay, thank you Dr. Azlina. So saya ada soalan yang seterusnya, saya rasa mungkin soalan terakhir kita. okay, daripada Fazi Zain ditanya kepada para panelis. Kita semua mempunyai harapan yang tinggi untuk kembali kepada keadaan normal. Agaknya bila boleh kita kembali bersua dan bergerak bebas? Apa yang perlu kita capai? Apakah peranan yang boleh dimainkan oleh golongan muda untuk membantu mencapai matlamat ini? Saya open kepada panelis kita. Dr. Aida. Hai record. Eh, baru cakap Dr. Zuhair kot Because more of public health kan. Hmm. Uh. Okay. Uh, betul kita semua mempunyai harapan yang tinggi untuk kembali kepada normal. Eh? Tapi saya rasa kalau Dr. Aida dia akan tanya balik lah, Define normal. Ha. Uh. <laughs> macam macam normal yang anda mahukan ya adakah anda mahukan apa ni satu kehidupan yang sebelum ni kita jalankan secara bersama tanpa apa kita buat aktiviti bersama eh tanpa rasa takut-takut ataupun mungkin eh normal yang akan kita hadapi ialah satu keadaan normal yang baharu ataupun new norms, di mana masyarakat ni sebenarnya uh, dia lebih berwaspada berwaspada uh, antara satu sama lain. Saya bagi contoh eh uh, sebenarnya denggi dah lama dah ada dan uh, kita terpaksa hidup dengan denggi. Jadi uh, ada kemungkinan eh uh, normal yang baru ialah kita terpaksa hidup dengan dengan uh, pandemik ini. Uh, tetapi uh, apa yang uh, boleh dilakukan dalam dalam yang saya boleh bayangkan dalam keadaan new normal nanti ialah kadar kematian adalah kurang, kadar kemasukan hospital adalah kurang. Walaupun kita terpaksa uh, ya mengamalkan SOP-SOP uh, yang tertentu, misalnya ya, mungkin uh, kita uh, perlu uh, ada uh, kawalan penyakit yang berbeza daripada sebelum ini, ya. Tetapi uh, uh, mungkin juga, mungkin juga uh, normal yang akan datang ialah satu satu kehidupan yang yang sama macam uh, sebelum ini. Jadi kita tak tahu lagi. Sebab, uh, ini adalah satu yang baru. Ini eh? dan dan uh, ia adalah satu pengalaman yang baru untuk semua orang. Walaupun untuk kerajaan pun Ialah pra, uh, pengalaman yang baru. Tak ada lagi kerajaan yang di dunia ini berhadapan dengan kes uh, sebegini punya banyak uh, dalam dalam satu uh, masa dan semua yang sama saya nampak Datuk Fizal dah buka kamera dia mungkin Datuk Fizal nak bercakap tahu eh yeah. uh, kena unmute Okay okey dah unmute kan ada ah, dah boleh dengar boleh kalau ikut kalau ikut plan negara nasional yang perlu yang di yang dah di apa tu dibuat oleh kerajaan tu so, berdasarkan apa tu populasi yang diwaksinkan dan kesediaan ICU uh, untuk merawat pesakit kehidupan untuk kembali normal itu dah tak lama lah kan? maksudnya uh, ia akan kembali semula uh, kehidupan kita menjadi seperti kehidupan yang dulu, maksudnya boleh melakukan aktiviti-aktiviti seperti biasa dengan syarat golongan muda membantu sesungguh-sungguhnya untuk meyakinkan setiap orang untuk menerima vaksin. Yang paling penting adalah untuk memastikan setiap warga negara menerima vaksin. Kalau dah ada perlindungan daripada vaksin, COVID-19 ini dia tidak akan lari. COVID-19 ini dia akan ada, sentiasa ada saja selepas ini. Dia akan jadi endemik dan untuk untuk protect uh, diri kita, keluarga kita dan masyarakat dan juga untuk protect sistem kesihatan kena pastikan bahawa setiap warga di vaksin lah, ataupun menerima vaksin. Itu saja jalan untuk keluar daripada uh, pandemik ini. Pada sayalah kalau kita tengok even uh, sewaktu euro 2020 uh, kehidupannya seperti sedekala sudah kerana majoriti rakyatnya sudah divaksin. Walaupun bilangan kes setiap hari adalah tinggi tetapi uh, setiap warga itu sudah mempunyai imuniti untuk protect diri masing-masing. Itu pandangan saya lah. Dan adakah kita uh, berkaitan dengan tajuk kita pada malam inilah. Uh, memang kita memang tidak ada sesiapa yang mempunyai mempunyai pengalaman dalam mengendalikan pandemik dalam negara kita. Negara kita tidak pernah menghadapi pandemik seperti ini before. Jadi ialah satu seperti yang Dr. Zulgairi bagi tahu, dia adalah satu pengalaman yang baru kepada kerajaan, kepada pentadbir, kepada sistem kesihatan dan juga kepada rakyat. Itu itulah pandangan saya. Terima kasih. Terima kasih Dr. Hafizam. Alright, so um, ya yeah, kita semua nak kembali ke apa bukan nak kata kita nak kembali kepada norma yang dahulu tapi tak boleh sebab kita akan still juga norma baharu kerana covid-19 akan sentiasa berada di kalangan kita dalam masyarakat. Okey, so kita nak buat conclusion daripada perbincangan kita pada malam ini. Kita masih ada harapan. Ya atau tidak mohon uh, ahli panel kita semua berikan pendapat masing-masing. okay Siapa kita mula dulu? kita mulakan dengan uh, Dr. Idam mungkin. Dr. Idam Okay, kita masih ada harapan. Of course, kita masih ada harapan. Uh, uh, walaupun tadi macam Hafizan cakap, this is an ongoing disaster ya. Eh. Kalau kita tengok, biasanya uh, sesuatu bencana tu berlaku, and then uh, we grow out of it. But for this COVID, for now, it's not ending. We don't know when it's going to end. Uh, macam at one point, we thought it was better. Uh, semua orang pun dah Boleh ingat nak bernafas But then Then Bam It hit It hit us again Again I'm not a frontliner Yang betul-betul rawat Pesakit COVID But as The supporters For this frontliner uh, Saya pun ada Time yang rasa hopeless Apa lagi nak buat Apa lagi nak bantu Rakan-rakan saya ni eh? uh, People kat ED People dekat What huh? People dekat Kita orang tak lupa eh Orang yang dekat uh, Apa <laughs> Dekat Uh, dekat ni, tak <laughs> ada kamu uh, cerita lupa. Ada. At one time, memang rasa hopeless juga sebab uh, we are this small department. Uh, we want to support our colleagues, but then kita pun ada pesakit kita nak rawat. Uh, tapi, of course, uh, we keep to our faith. Uh, There will always be light at the end of the tunnel if we uh, work together and uh, stay strong. Uh, so uh, kita kena support each other. Alright. So Dr Hafizam. Okey, kita masih ada harapan. Dalam sejarah manusia melawan pandemik. Tak pernah manusia kalah. Manusia akan survive. Human akan survive. Yang yang akan atapi dalam dalam fasa pandemik ataupun dalam proses melawan pandemik itu memang akan ada collateral damage dan korban itu kita terpaksa accept disebabkan dalam statistik ataupun angka itu memang jelas berapa ramai dan berapa persentej yang akan menjadi korban tapi kalau tanya saya kita masih punya harapan memang harapan itu tetap ada sebab sebagai uh, satu sebagai daripada sejarah memang manusia itu sendiri tidak akan kalah walaupun di dalam apa-apa pandemik sekian terima kasih Alright, thank you Dr. Hafizam. So, seterusnya dipersilakan uh, Dr. Azlina. Okay, uh, kita ada harapan selagi kita tak berhenti berharap lah. Kan? Kita, kalau kita dah berhenti berharap, maksudnya no, there is no hope dah. Okay, kita mungkin tak menang lagi tapi kita bukan lagi, kita tak lagi kalah. So, uh, jadi apa yang perlu sekarang ni setiap orang memainkan peranan lah. Kan? Contohnya macam Okay kita ada infrastruktur, kita ada hospital yang banyak, tak cukup hospital, hospital Medan ada, tak cukup ward PKRC ada, tak cukup PKRC ada uh, ward non-covid convert jadi covid. Infrastruktur memang ada tapi equipment pun canggih, bajet pun turun dari langit dapat bajet ekstra untuk untuk tolong untuk menangani kes covid tapi basicnya benda tu tak akan berjaya kalau kita sendiri tak buat apa yang sepatutnya kita buat. Pakai mask tak betul. Pakai mask kat muka, pakai kat dagu. Pakai mask kat muka, pakai basah tak tengkuk. Tak boleh lah. Ada hand sanitizer, tak basuh tangan. So no point. Orang kata jangan rentas negeri. Cari excuse untuk rentas negeri. Jadi lepas tu segala SOP, segala undang-undang dah ada. Cuma nak kena buat. Kalau kalau tak buat, tak guna kita buat. So, 10 pages of the SOP, 10 pages of the undang-undang is no point. Jadi, uh, jadi di sini saya rasa macam setiap orang main peranan masing-masing lah. Mungkin okay, setiap daripada kita. Macam kami sebenarnya adalah last line dah. Maksudnya pagar depan dah roboh. Pagar anda dah roboh, pagar rumah anda dah roboh, pagar kilang dah roboh. Sampai dekat pagar hospital lah. Pagar hospital tu lah last line. Maksudnya sampai kat situ semua dah roboh lah. Dah sakit kan dia sampai dekat saya Jadi uh, saya mohon dah uh, semua Doakan kami Rakan-rakan kami Diberi kekuatan, kesihatan Dan keteguhan hati Supaya kami terus berbakti InsyaAllah InsyaAllah Terima kasih Dr. Azlina Dan last but not least our Dr. Zulkhairi Okay, uh, kita masih ada harapan. Ya, yeah, huh? kenapa tidak? Uh, kan? Sebab sekiranya kita tidak mengalah ya, kita harapan tu sebenarnya sangat sangat tinggi. Sekiranya kita buat apa-apa langkah pencegahan, ya Insyaallah kita akan dilindungi dan. Uh, macam doktor doktor lain yang uh, sebut tadi ya saya suka ah kan, Dr Hafizam menyebut uh, bahawa manusia tak pernah uh, kalah dengan pandemik kan saya suka uh, dengan Dr Aida uh, punya uh, uh, prinsip sebenarnya apa-apa yang apa bagi coklat ha itulah saya masuk dalam fikiran saya tadi bagi coklat itu adalah harapan eh ha kalau kita tengok uh, harapan orang bagi makanan ni kan uh, berharap kadang-kadang kita bagi coklat Itu anak kita dia berharaplah uh, apa ni kalau kita balik buat sesuatu eh dan uh, juga macam uh, kita kita lihat eh uh, pagar yang uh, dibina eh dirobohkan oleh kadang-kadang bukannya orang lain yang robohkan eh daripada kalangan kita sendiri yang merobohkan pagar tersebut. Jadi saya kira pengkhianat-pengkhianat lah. panggil pengkhianat. Mereka yang tak ikut SOP pengkhianat. Mereka yang apa menghalang orang lain. Maksudnya orang tu dah nak ambil vaksin Tiba-tiba dia putar balik sini sana kata jangan ambil vaksin. Ini semua adalah pengkhianat. Mereka yang melakukan perjalanan tanpa ada keperluan ni semua pengkhianat. Jadi apabila kita telah menang besok eh kita telah menang ini kan uh, kita uh, sebenarnya boleh mendabik dada kita sebenarnya boleh berkata pada semua orang kitalah sebenarnya penyumbang kepada kemenangan ini jadi semua orang nak kan uh, kemenangan depan mata kita kita bayangkan masa itu kita hirup udara yang kebebasan tu kan dah kita hirup udara kemerdekaan daripada pandemik tu semua cuba semua bayangkan jadi kita nak harapan tu masih ada lagi dan kita ada harapan dan harapan itu sangat besar kalau kita semua memainkan peranan kita. Insya-Allah. Terima kasih Dr. Zul. Ya, saya pun setuju kita masih ada harapan akan tetapi harapan ini perlu kita sama-sama uh, apa jadikan ianya realiti dan usaha ini bukanlah usaha seorang sahaja bukan sahaja usaha frontliner sahaja ia usaha kita bersama-sama semua peringkat memainkan peranan yang sangat penting semoga ketidaktentuan ini dapat berakhir dengan segera baik Uh, kita sudah sampai di penghujung sesi kita. Okay, saya ingin mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada ahli panel kita Dr. Aida, Dr. Zulkairi, Dr. Noraznina dan Dr. Hafizam kerana bersama-sama kita pada malam ini untuk berkongsi tajuk kita. Uh, dan seterusnya kepada rakan uh, strategi Ansara Taiping yang berasal dari Taiping uh, TNF Energy Stratum Berhad Aman Semedia dan Outpost Taiping kepada anda yang terlepas atau ingin menonton semula sesi perkongsian ini boleh berbuat demikian uh, melalui laman Facebook Ansara cawangan Taiping atau menerusi YouTube Ansara Tepin dan jangan lupa untuk subscribe, like dan follow kami di Instagram dan Twitter Ansara Taiping. Dan kepada alumni yang merasakan Taiping yang masih belum mendaftar sebagai ahli Ansara Taiping, bolehlah berbuat demikian menerusi portal Ansara www.myansara.org. www.myansara.org. Sebelum kita bersurai, bolehlah kita menutup sesi ini dengan tasbih kifarah dan surah al -as. Sekian daripada saya, Baim. Ha, jangan lupa siri kita yang seterusnya pada minggu hadapan, hari Jumaat, waktu yang sama tetapi topik yang berbeza. Ingat, patuhi SOP, jaga diri dan selamat malam. Hashtag ini barulah tepin. Assalamualaikum. Terima kasih semua.